بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأتباعه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا بفقه العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن اللهم علمنا من وجهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك ربي ان يحضرون واعوذ نفسي بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الى الله بسم الله ما شاء الله لا يسرق السوء الى الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله وضع قال Nashikhu muncin Firman Allah Taala wanafana Bihu baulumin fitarin. Kata muncin Firman Allah Taala. Sabet Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Awal Dini Artinya pertama-tama agama itu ialah mengenal Allah. Maka adalah makna ma'rifah ma Artinya mengenal itu adalah i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi andalil artinya simpulan yang putus yakni pegangan yang teguh yang berbetulan ia dengan sebenarnya daripada dalil maka adalah dalil ayat sorry maka adalah dalil itu dua perkara pertamanya dalil nakal namanya yaitu firman Allah Taala dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keduanya dalil akal namanya yaitu lah menyatakan ia akan keadaan Allah Subhanahu Taala itu syahadan jikalau adalah seorang itikadnya putus tetapi tiada berbetulan ia bagi yang sebenar maka bukanlah ia bernama ma'rifah ma maka adalah namanya itu seperti itikad falsafah itikad falsafah kodimnya alam ini dan seperti itikad qadariyah boleh memberi bekas kudrat hamba yang baru dan seperti itikad nasrani Nabi Isa itu dikatakan anak Allah Taala dan lagi mana-mana itikadnya yang tiada berbetulan bagi yang sebenar Adapun jika ada seorang Etikotnya itu putus Maksudnya Kira-kira pertama sekali syukur kita Allah subhanahu wa ta'ala Buah kurnia dia, belakisan dia Anugerah daripada dia semata Masih panjang kaum kita, Alhamdulillah Yang boleh menghidup, mematikan Hanya Allah Alhamdulillah dihidupkan kita Dan Kering kita ada orang yang dimatikan ada orang yang hidup Kadang dia hidup Tapi hati dia mati Ada orang yang walaupun dia mati Tapi Di sisi Allah Ta'ala Dia masih hidup lagi Yang tu yang kita nak kena mengaji Nak belajar Supaya kita ni Walaupun mati Tapi di sisi Allah kita hidup Jadi kena pastikan Untuk dapat keadaan macam tu Waktu kita hidup ni Memang kita hidup Maksud hidup ni ialah hidup hati Seorang yang mati hati Adalah umpama mayat Dia hidup hanya hidup jasad Tapi hati mati Orang tu sebenarnya hakikatnya mati Itu orang yang hidup Yang sebenar-benar hidup Walaupun dia mati dengan cabut roh Tapi di sisi Allah dia adalah hidup Alhamdulillah Allah Ta'ala bagi kita Islam Dia bagi kita sejak lahir lagi Alhamdulillah diberi kita tamak dan haloba untuk cari sahabat reza dia Alhamdulillah dia kita kemudahan untuk dia sentiasa diingati dan banyak kita berselawat dan salam atas kita punya Nabi itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillah syukur dia kita tamak dan haloba untuk cari sahabat rahmat dia diberi yang kita pula boleh datang masjid untuk menantikan jemaah tengah hari ini nah, insyaAllah peluang kecederaan yang ada ini kita meneruskan bacaan daripada kitab usul tahqiq insyaallah kita dalam masjid saja aku iktikaf dalam masjid ni kerana Allah taala kita nak sambung ni ajaran sekalian adalah mula nak masuk kepada Perbincangan kitab ya atas nama yang lepas dia sebut nama kitab dia nama usul tahqiq maksudnya dia adalah sebuah kitab untuk mengemaskan akidah nak mengemaskan teras usul agama kita Kerana kita agama Islam ni Sejak pada zaman Nabi Adam lagi Teras dia adalah akidah. Dengan bahasa lain Teras dia adalah ma'rifatullah ha, Ni bab kita nak bicara ni Teras agama adalah ma'rifatullah Tak ada agama siapa tak kenal Allah Tak ada agama siapa tak kenal Rasul Sebab so, agama Islam ni mesti bermula dengan Ashadu an la ilaha illallah Dan wa ashadu anna muhammadan rasulullah Siapa yang tak kenal Allah Macam mana nak sah iman dia Islam dia Kerana apa yang disaksi adalah berkaitan dengan Allah Apa yang disaksi adalah berkaitan dengan Rasul Jadi wajib atas kita Kena ngaji dan belajar Bahkan hukum pardu'ain Siapa tak pergi belajar rasul besar, besar Bahkan dikhoteri Boleh mati dan kena kufur kerana tak kenal siapa Allah tak kenal siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memang bahaya sangat siapa yang tak kenal Allah tak kenal Rasul ni siapa pasal syarat kita nak dapat kejayaan akhirat esok adalah hanya dengan siapa yang mengenal Allah mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hati yang kita nak bicara ni dia kata sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Awaluddin ma'arifatullah Asal terjemahnya Awal-awal agama adalah Mengenal Allah Kali lalu saya ada sebut lepas Mengenal Allah ni mengikut keedah yang disebut oleh Imam Ashab Imam Abu Hasan Ash'ari Abu Mansur Maturidi Ringkasan Daripada apa akidah yang telah diajar oleh Nabi SAW Untuk kita pegangi Sekurang-kurang kena belajar Atas angka-angkaan yang masyur adalah kena kenal apakah dia sifat wajib pada Allah Taala. Ha, itu yang angka yang kita dah biasa dengar 20. 20 ni kalau ikut kaedah Abu Hasan, sorry, Abu Mansur Al-Maturidi. Kaedah Abu Hasan Syari hanya 13. 13 tu kerana tak memasukkan untuk dibilang terasing sifat maknawiah kerana dah sabit sifat ma'ani pada Allah Ta'ala tentulah sabit maknawiah pada dia yang tu ada bab jumpa nanti insyaallah pasal dia ada fakta-fakta uh, ilmiah nak, nak kena apa nak kena faham nak kena reti uh, Baru nak boleh faham istilah-istilah tu asal kita nak bicara ni adalah ni nak bagi tahu kat lah kita uh, tak akan tak akan sah iman kita dengan Allah kalau kita tak kenal Allah dengan bahasa mudah ni tak akan sah iman kita dengan Rasulullah kalau kita tak kenal lah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam mana tu nak kenal Allah, nak kenal Rasul tu? Yang nak kenal Allah atas angka yang telah disebut oleh ulama ada 20 perkara tak dapat tidak mesti betul akidah kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang tu yang dipanggil ada sifat 20 tu. Kalau dengan ringkas ada sifat 13 kan. Supaya tak ada apa sebarang keraguan pada hati sanubari kita berkaitan bab ketuhanan apa sepatutnya kita faham pada Allah subhanahu wa ta'ala wajibkan atas kita kena belajar dan kecederaan dalam tu dia berusaha besar satu bahkan dia tak, takut tak sah iman tu dikhawatirin mati dan kena kufur dan uzmillah tu muka macam mana pasik berusaha mesti dah bahkan takut takut ada akidah dia yang tersilap yang dia salah pegang yang bertentangan dengan apa yang ajaran Islam Uh, cuma kat kita kita hukum zahir tengok dia Islam lah tanah <coughs> kuburan Islam mandi kapal, semayang kat dia tapi oleh kerana akidah dia yang salah walaupun di dunia ni kita tengok dia macam sah je orang Islam baik-baik aja -baik tapi bila akidah dia tak betul kerana nyata kita bicara ni bab marifatullah ni apa sifat wajib musail harus pada Allah Taala dia tak kenal betul-betul itu juga pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa dia wajib mustahil harus bagi rasul tu siapa tak kenal memang atau umum sebut para ulama mesti berdosa dosa mesti siapa dosa dosa hukum cuai tak pergi belajar dengan belajar itulah baru nak boleh kenal siapa Allah siapa rasul nak kenal pula Allah Taala tu nak kenal kena ha, kenal mengikut definisi yang telah disebut oleh ulama untuk kita nak kena kenal takat mana takat mana Begitu juga dalam bab Rasul lah kena kenal Rasul ni tak mana tak mana kan. Atau nisbah mengarang ulama kita ada bidang masing-masing yang dok mengarang buku-buku khas dalam bab itu mengenai permasalahan awal-awal uh, agama ni. Eh, baik. Jadi asal yang saya sebut ni adalah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam asal terjemahnya perkara, perkara pertama-tama agama itu adalah mengenal Allah. Jadi kalau saya sebut sekali lalu sebelum sebut panjang ke depan saya dia bahas dia tu panjang. Cuma bila kata awal-awal agama ini ialah mengenal Allah. Mengenal teruk mana? Yang tu lah. Lagi faham tu. Dia mesti ada mengenal yang cukup lengkap, perfect. Yang apatah lagi kita kenal tu dengan piawaian ataupun divinasi yang tidak ada seorang pun para ulama' mempertikaikan kesuaihan iman yang dia. Ha, oh, mesti kena belajar Jadi kalau kita belajar, belajar ke apa ketuhanan? Tak nak taklah kata jahil mendengar langsung. Tapi bila belajar daripada pemahaman-pemahaman lah ni yang macam-macam pemahaman -macam dalam bab ketuhanan ni yang kita dengar a uh, merisaukanlah umat kita, kaum kita bangsa Melayu ni khasnya yang telah temurun dulu mengikut kaedah belajar Hanya betul mengikut kaedah di sunnah jemaah atau kita rumusan mereka di rumuskan dengan angka sifat 20 itu tapi tengok zaman sekarang ni risau kita pasal apa tak ramai dah yang pergi belajar betul-betul yang sepatutnya dia kena belajar dengan betul dan tepat uh, supaya tak adalah pegangan dia pada Allah Taala ada yang salah dan silap siapa yang walaupun dia kata Tuhan ni Allah tapi pegangan dia siapa Allah tu tak betul tak sah tu oh tak sah iman bila tak sahih bain oh, Saya tak panjangkan pun tak apa Siapa apa nak menunjukkan Itu bahana dia Bencana dia bagi siapa yang Tak mengenal Allah subhanahu wa ta'ala Kerasnya dalam bab mengenal dalam malam ini Engkau mesti kenal Atau disiplin ulama kita Ahli sunnah wal jemaah Jangan ada apa-apa Sifat-sifat yang khas khususiat bagi makhluk Disandarkan dan dinisbahkan pada Allah subhanahu wa ta'ala tuan tangga nak kenal tu ha. ha. jangan ada sifat-sifat yang ha. atas nama penyerupaan makhluk disifatkan pada Allah SWT yang bila disifatkan tu seolah-olah Allah SWT ni punya sifat macam mana sifat makhluk Oh, ha. yang tu ajaran lah ni saya duk sebut selalu tu yang ada fahaman jadi ni ialah wahabi ha, ayat dia sedap disebut dia kata apa? Kita nak kenal Tuhan Kenallah melalui apa yang Allah SWT cerita dalam Quran Sedap dia sebut lah tu Lepas tu dia kata nak kenal Quran Tengok antara yang Allah sendiri cerita kat kita Dalam Quran kata Allah di Arash Macam tu ada lah, orang cerita lah. Tentang kalau biasa dengar kuliah-kuliah yang paman-paman macam tu Awal-awal Pak dia cerita dah cerita macam tu lah Allah tak ada, Allah ada muka, Allah ada tangan Neraka pun Bila ada ruang kosong lagi ditanya hal min mazid kemudian Allah Taala masukkan kaki dia dalam dan neraka memang ada hadis-hadis macam tu tapi pahaman dia sesat barat pasal apa pasal dia tak faham disiplin-disiplin dalam bab ketuhanan ni yang menyebabkan ada kesalahan dia walaupun dia tengok Quran dan hadis dia pula bukan pakar pun nak fahamkan Quran dan hadis tapi dia dah tersilap ambil cara ambil faham daripada Al-Quran dan Hadis Jadi hati-hati sikit lah sama Allah ni Pasal fahaman yang merepek tentang agama Islam ni Banyak sangat yang Rasulullah pernah isyarat Ada 70 73 semua Satu je yang atas nama Ahli Sunnah wa Jemaah Yang pastinya dijamin Allah Ta'ala dengan limpah kudah dia Dimasukkan kita dalam syurga esok Baik, jadi asal nak sebut ialah Macam mana nak kenal Allah kalau saya sebut juga sekali lalu tuan-tuan, kenal Allah macam dah. Maksudnya kita sedar kita ni makhluk Allah. Bila pun? Ha. Dan faham tu, siapa boleh bila pun masa kita sedar Allah wujud, dia hakiki wujud. Kita asal tak wujud. Kita ni Allah yang bagi wujud. Jadi, kenal Allah tu tahu mana? Aku ni makhluk dia, dia adalah khaliq aku. Ha. Kalau kita dah sebut perkataan hamba tu, yang tu sekadar bahasa untuk menunjukkan kewajipan kita mentaati satu ulama kita dan waris datang syarak menggunakan bahasa hamba guna dengan bahasa hamba tu nak menunjukkan uh, pasal ada sistem dalam keedah agama kita juga memang ada pun sistem itu itulah sistem hamba hamba ni dia tak ada milik diri dia sendiri bahkan kalau tuan dia nak jual boleh jual itu hamba jadi ulama kita dalam, dalam syarak datang dengan menggunakan bahasa hamba kepada orang-orang yang rapat yang kenal Allah Subhanahu Wa Taala pasal bila sebut hamba maksudnya dia kenal siapa Allah dan dia akan menzahirkan rasa berhajat hanya pada Allah Taala dia tak akan jatuh hati yang hati sanubari dia dia tak akan beri kepada selain pada Allah Subhanahu Wa Taala orang ni orang kenal Allah kalau katalah dunia ni semua milik dia sekali pun tak pernah jatuh hati kepada dunia yang dalam milik dia dan kalau lega pun dia bukan lega dengan dunia yang dia milik tapi dia lega dengan Allah. Pasal Allah ma'ana siapa dapat Allah dia dapat semua. Siapa yang tak dapat Allah dia tak dapat semua. Bahkan tak dapat apa-apa pun. Siapa pasal tak kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Oh yang tu yeah. yang nak kena mengaji nak kena belajar tuan-tuan tu, macam mana supaya dengan limpah kurnia Allah Taala dia beri kepada kita betul-betul yang boleh arif kita dengan dia bila pun kita akan takzim dia takbir dia tauhid dengan dia hatta apa yang ada kat kita nisbah daya upaya tu uh, kita memang boleh sedar dan perasaan bahawa saya Allah lah yang beri daya upaya kat kita bukannya makhluk dengan zat makhluk sendiri boleh memberikan daya upaya kita hatta kita sendiri pun tak boleh beri daya upaya kat kita pasal kita berpegang dari prinsip la haula wala quwata illa billah tak ada daya upaya untuk kita buat satu melainkan Allah yang tu salah satu daripada Intisari sari ma'rifatullah kenal makna la ilaha illallah mesti ada pegangan bahawasanya Allah Ta'ala ni dia yang jadikan kita Dalam alam semesta yang kita ni adalah makhluk dia bila kita makhluk dia kita ni mamluk istilah sikit Allah malik kita ni marzuk Allah Ta'ala razik kita ni mahkum Allah Ta'ala hakim Maksudnya dia lah penentu apa saja pada kita dan pada makhluk di alam semesta. Hatta kita sendiri tak ditentu diri kita. Ni kalau lepas jemaat, kata apa? Nak balik makan nasi. Kita boleh menyusun aja. Tapi nak boleh makan nasi, nak makan apa, laut mana, mana, tak tahu dapat makan, pukul berapa. Nak exactly buat macam mana kita nak buat tu. Mana yang datang daripada daya upaya kita sendiri semutlaknya daripada kita mana Ada. Cuma di atas pentadbiran Allah Subhanahu Wa Taala di tabir kita mengikut proses sabak musabak ah sabak ni macam ni buat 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 macam ni macam ni yang ni yang isi istilah yang ni dia panggil hukum adat hukum peraturan sabak musabak kau buat macam ni dapat macam ni buat macam ni dapat macam ni tapi nisbah akidah kita kita mesti berpegang dengan Allah pasal Allah lah musabibul asbab sabab antara perkara yang tak dapat kat kita untuk kita buat hidup dengan bermuamalah dengan dia baik baik ibadat ke muanakahat muamalat ke munakahat ke, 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 ke mesti kena betul dia tu <coughs> begitu jugalah ha, mestilah betul juga hati sanubari kita berpegang dengan apa yang Allah Taala beri kat kita sedarkan bahawasanya apa ada kat kita tiada lain melainkan apa Allah Taala anugerah kat kita Kali lalu saya sebut itu, ha, yang ni lah antara bahasa-bahasa yang disebut di sini dengan makna ma'rifatullah, Ma kenal Allah, kita perasan ke Allah. Bahasa moden sikit kita realize ke Allah Taala. Kita boleh realize dia. Istilah realize tu sedar, sedar. Aku hidup ni bukan oksigen hidup dengan aku, bukan makanan hidup dengan aku, bukan ubatan hidup dengan aku. Allah yang hidup dengan aku. Aku asal tak ada, dia yang bagi ada aku. Ha, tak kenal macam ni maksudnya kau tak kenal Allah. Kalau kita duduk hidup mesti je kita taklah kata Kadang-kadang memang tak sebut pun makanan hidup dengan aku tapi kita tak pernah orang kata apa mengisbat dan mengiaakan Allah lah jadi dengan aku dengan orang kata dengan kenal dengan sedar dengan kita realize Allah yang memang hidup dengan aku aku daripada tak ada dia bagi ada aku daripada ibu aku aku lahir semua ni apa saja yang ada pada aku pada aku dan pada alam semesta semua semua Allah sahaja yang takbir tak ada satu pun daripada makhluk dengan makhluk zat makhluk tu sendiri. La ilaha illallah. Ha, Ani ni mesti kena. Wajib kan dah pada doa Seorang pun um, tak boleh jual ayat tu. Kalau tak tak hidup dengan akidahnya ni mati oh, Allah. Wei so. Ha, maksudnya mati dan keadaan tak kena Allah. Bahkan jangan tak tahu nak mati tuan antara cubaan nak mati ni benda senang je. Tapi kalau kita tak belajar akidah Rosak tu Rosak antara cubaan nak mati Ialah eh dah Waktu sakaratul maut tu Dah kan Kita dah minum air lah Memang kalau kita dah minum air lah Apa yang makan nasi Mata tak terang pakai spek Apa seumpama tu lah Sakit makan ubat Kalau kita tak betul-betul akidah kita kepada Allah Nanti kita akan berpegang semua pada sahabat-sahabat yang kita buat kita sihat, kita rasa obat Kita kenyang, kita rasa makanan Kita rasa okey Sebab kita ada duit Kita ada kewangan, kita ada pekerjaan Kita tak rasa Allah yang bagi aku okey Asal saya nak sebut, bila nak mati Nanti dah agak, dah memang rasa dah agak Amat sangat Iblis akan datang nak rosakkan kita Dia bukan datang payah-payah Jadikan kita Yahudi Nasrani. Dia bawa air je Dan Engkau dahaga ya. Bulan tu dia datang rupa tu guru, rupa mak kita, dia tahu siapa yang kita paling bergantung dengan dia, dia akan mau datang. Dia datang rupa tu. Engkau dahaga ya. Aku bawa air ni, engkau minum air ni lah dahaga engkau. Ah ha, kalau kita pun kita memang macam tu kan. Tengok dahaga, tengok dahaga. Tengok air, minum hilang dahaga kan? Macam tu kan? Macam tu kan? Kita hidup macam tu kan. Kan kan kan. Ha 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 terima kasihlah bawa air. Hilang dahaga aku mati macam tu. Ah, tapi kita pegang air tu, minum air tu dengan kita i'tikad, minum air itu hilang dahaga. Ha. Ah, tengok orang sikit aja dengar saya sebut, sikit aja. Sikit tu tahu mana? Kita punya kita tak berpegang ke Allah yang hilangkan dahaga tu. Itu ah. Tu yang kat kita ni kena latih hari-hari ni. Kita dahaga minum air, Allah hilangkan dahaga tu. Allah ni kita boleh sampai masjid ni Allah bagi sampai aku kat masjid Alhamdulillah ni sebab-sebab kita carilah kenderaan motor ke naik bas ke naik kereta ke jalan kaki ke sampai ke masjid la hawla wa la illa billah tak ada daya upaya kita nak boleh sampai ke masjid ni melainkan dengan bantuan Allah itu kita punya akidah memang kita duduk sebut kalau sebut kadang-kadang tak sebut apa pun mari-mari tu masjid semayang <tuk> ya? tapi kita tak kenal ya Allah tak kenal Allah ha, yang tak, tak apa kita duk bicara duk sebut ni berdasarkan apa isyarat daripada maksud perkataan Nabi SAW tu mula-mula sekali urusan agama mesti kenal Allah nak faham Allah ni ilah tu la ilaha ilallah tiada ilah maling Allah jadi apa intisari tiada ilah maling Allah tu nak faham bahawasanya Allah saja ilah tak ada apa pun yang boleh berlaku pada kita dan alam semesta Melainkan apa yang ditentu dan dianugerah, diberi, ditakbir, diurus oleh Allah nah, Macam mana nak hati sanubari kita sentiasa ada perasaan macam tu ke dia nah, Yang tu yang kalau bahasa saya sebut Tuan-tuan bisa dengar kot saya dah sebut Itu ah, yang akidah kita nanti jadi ah, akidah ahcong dan ramah sami ya. ah, Ya dah kalau kita tak belajar bab ketuhanan ni betul-betul kita punya akidah macam acung dan ramah sami ya. Eh? Iya. Eh, eh? Macam mana masuk acung dan ramah sami ni? Sekarang hidup dah. Pasal apa hidup ah? Tengoklah. Ah muda lagi. Kita, macam mana acung dan ramah sami cakap macam lah kita cakap. tengok kau sangat senang hati ya duit banyak ada sembanan apa semua. Tak ada susah apa, makanan semua cukup. kita akan macam tu. Acung dan ramah sami pun cakap macam tu lah. Kan? Kita nak kata Alhamdulillah Allah masih sihat dengan aku Allah bagi nyawa aku Bangun-bangun tidur je Alhamdulillah dia yang ahya'na Allah bagi hidup aku Aku hidup ni bukan aku hidup Allah bagi hidup aku ha. Kalau nisbah bangun Oh bangun tidur nak pergi kerja Acara ramah sami memang macam ha, tu Kita pun macam acong ramah Kalau memang bukan jiwa kita hidup ni bangun je Sedar je Allah yang dia ahya'na Dia yang hidup dengan aku Pada segilan besar tu tuan, tu tuan Nak kena belajar dan tuntutan kita uh, untuk kita mengenal Allah Subhanahu taala ni dengan atas istilah disebut dengan bahasa Arab dia makrifah bahasa Melayu kita sebut kenal uh, apa takrif kenal tu apa syarat dia apa ciri dia pula tu mesti tahap dia intiqad yang jazam nah, jumpa nanti istilah-istilah tu masa menjemburui kita uh, ada istilah lah sikit kan ada istilah makrifah arif itikad jazam tak ada syak tak ada zon tak ada waham dia bukan hanya pada waktu tertentu bahkan 24 jam semayang pun waktu tertentu je puasa tambah peterah haji hanya waktu tertentu je tapi la ilaha illallah ni yakin kita ke Allah arif kita dengan Allah ni 24 jam pasal kita punya amalan ni ada dua ada amalan zuhir amalan batin amalan zuhir bukan 24 jam mengucap kalimah syahadah di sebab orang kafir yang masuk Islam semua hidup sekali ya. Eh. Ha. kita sembahyang lima waktu, lima waktu je. Tu pun berapa minit je kita sembahyang. semayang ha, sembahyang tu satu hal, ha. luar sembahyang macam mana? Jadi asal nak sebut ialah kita ada dua ketaatan yang kena beri pada Allah Taala. Taat zahir, taat batin. Taat batin ni apa? Itulah iman. Itulah kita intiqat, kita perasan dengan kat dia, kita sedar kat dia kita ada hati dengan dia tu kalau nak guna bahasa hati kita ada hati kita perasan dengan dia ha, tu bahasa saya nak guna kita perasan dengan dia Allah hidup aku Allah hidup melihat aku Allah hidup mendengar aku Allah hidup sihat aku. Aku. aku dah tua-tua ni -tua pun ha, hidup lagi kan ada orang tua-tua eh muda-muda dah mati macam-macam ha, penyakit aku ni tak ada penyakit kalau ada penyakit pun Ha, memang semua penyakit, tak penyakit ni semua Mari daripada dia, sabar je lah Ni pun akibat daripada perbuatan kita Makan benda manis, dulu pantang sikit je Teri tarik, teri tarik, teri tarik Haa ni aku ha, Sekarang kena gula lah aku ha, Macam mana pun, ya Allah pun Kalah dosa aku, semua ni Semua ujian atas aku, tak ada apa yang Berlaku kat aku, melainkan semua yang kau tentu La ilaha ya illallah Macam mana nak menghadapi semua situasi tu Ke Allah Ta'ala, apatah lagi Ada bencana, macam kita baru ni uh, mengenai peristiwa ada pelajar-pelajar ofsi tu kan ha, kena bercana macam tu anak pula anak kita sayang isteri ke suami ke yang kita cinta ke orang yang kita sayang sangat ada orang kata kalau tak pergi tak jadi tak, kalau tak pergi tak jadi kalau tak pergi tak jadi apa pula kalau-kalau pula dah jadilah kau tak pergi mana dengan, dengan takdir Allah Ta'ala bahawa nak berlaku tu bukan di atas kehendak kau Memang kita tak nak jadi benda-benda jadi Tapi bila dah jadi Apa pula dikalau-kalau kan Kalau ni membuka pintu syaitan di atas Kita tak menerima takdir Allah SWT Semua kena ngaji kan Bagi betul Macam mana ni Senang pun ingat Allah Susah pun ingat Allah SWT Sakit pun ingat Allah SWT Sehat pun ingat Allah SWT Hidup pun ingat Allah SWT Mati pun ingat Allah SWT Alim pun ingat Allah SWT jahil bengok pun ingat Allah SWT Macam mana nak buat Ah, tak ada waktu tidak, mesti kena mengaji, kena belajar dan tuntutan belajar ni pada ain. Mudah-mudahan Allah Taala faham kita. Gerti kan kita hukum belajar dan mengaji ni. Pasal dengan kita mengaji dan belajar dan faham ni, kenal kita dengan Allah Taala, barulah hidup kita tu hidup dengan Allah dan kita sedar hidup ni dari Allah dengan Allah dan kita akan balik ke Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwir qulubana wa